Jehovah Nisa bagai genyawa genya amun yang berada dalam ye. Kang ge buan segeri gen go bata family ne amun goi be tilan nyuan goi be lak pe nyuan goi be tu re nyuan. So ame nyon je isto nobody ran at here be du ta bra ni ni go bati mat go so man suru de ke tili len. Ko nyor baranda en mu le be kyo ago teje ago ne sire yi buan bai shone kyo tu le gen go mi china tong bata ngo le ondo ngi tu yoni. Go go bun go bati ondo ngum ko bi toilette be du ni bra ne. Mau tiada sahaja lan gua bantu kau ni entuh kan? Sama yang kita lelaki juga kita tiri lan jadi kata, jadi ni tiga atau setengah kau ni tengah mana? Kau tiri lagu kau agak je, aku nyuruh kau berurut, aku pintu kau kiam jadi ni family ni. Gua yang bagai mungi atau tiri kau kau bori, sekian nyuruh ngalih orang ngalor macam itu tak berani. Doa juga jangan tu pelangi yang bagai mung. Enkai ni dah Kristus ni tiada nyon. Santai karib sah. Aku kau kau buat buku. Nanti tanya orang kau view tak tu kau baru kita cego. Mwah, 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 cego cok. Nanti tanya. Kau baru kau kira cok ini kita cego lekan ni cok ini cok ni apa jenis lagi? Cok. Agak teh takkan ni liana? Lagi ni cok kau sih kau goron ni. Kau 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 orang ini guru ang marah ni, mami bah. Lagi ni weh, weh orang ni. Sebuti ni warga kita pun mungkin dijogi. Pole le, nampung galur jogi. Oh ni alu kan mama? Anak mung galur le. Ini ni nangke juga enggal le, juga enggal orang ni kita kau bisik. Ina mungkin enggal sekarang tu mungkin tu rais. Ini kerja cuma. Ilang diran ni, ini bapa mu, mami, kau mungkin nak lihat tak? Jangan tu nunggu ni, kau ekang kau pesa kau buat untuk tu, aku ingin tam 1992, kau kau bertingke, ni kure bapa. Berapa nampau, muraju? Yang kau tingke kau. Kau geger Jehovah, geger mu Jehovah. Aku nak mau nil, kau mami ngalai kita, anak aku mami gule, ingat mana mati anda munggu mu, kau Jehovah. Aku yang mau ingat mana mati anda munggu Jehovah, kau mama jadi Jehovah, kalau mana mati anda ke, amu biru ke tuan. Orang wajah. Yang kau jawab ini jawab kau bunyi, bunyi kau lagi ni ada tu tegak jawab, aku testa. Lagi dia itu kan kau tu agak jawab aku le, aku tak agak tu orang kau gay. Ugu nerek yo. Oh itu. Kau lagi le ni kan ada bahasa. Agi le? Gile. Ayah kau bunyi. Ayah kau bunyi. Abu tejak ini kau. Ame. Siate. Siate jalan. Cetek gosirju. Cetek gosirju. Siapa nak rembek you? Siapa nak rembek you? Aku buk you, tukul. Aku buk you, tukul. Cemnya. Cemnya. Siapa lenji sabonda nyun? Kalau siapa lenji ne sabondo? Itu nye tukul. Kacau. Kau malah malia sabit ne? Sabit kalau siapa lenji sabondo? Itu tukul yang nanti. Gugugan isegilio. Gugugan bilio. Gugugan maru regolio. Ani tuga, ani bandingnya jago. Juga mereka nama sahuriye, nega tapi kuangin kita mesti agak lagi ya, tu kita ngabusi agam parah-parah. Korang wajah. Kalau kalau di sabondo, ingat kata ini muat cici di sabondo. Kalau kalau di sabondo, lianen. Itunya tubuh kiamnya. Itunya tubuh kiamnya cikororon. Jangan begini sih kacang. Jangan begini sih kelianati. Kacang. Imun. Kalau liane? Imun. Imu. Amisian. Mati birtake. Kita tinggal ne. Objek jenis netake. Nebab segit, nebab limbah transmara. Kalau wasi wasi, kau cebon he. Kau. Wow, mati sini. Waduh.
de sauver. Kamatishek
kokoike kametishekyok mosokit. Kang'alalen kele kokeng'e cheusochi motidone. Thank you.
Be honest to God. Be honest to who? To God. Be honest to yourself. Young age. I have people more than I can grow away. I don't know. Okay, now I Pagige legere lauk matinye kwadisi era nwe Jehova Pagige le dire dire nanwe kitacha Kutunya ke gur Jehova Koma mi me tu na baba te Jehova Ai ne lauku kona guri jimo Jehova La kona giwe Jehova ko mokseriti Lauku ke yiwe Jehova ale Ke wona gele ni moige na ga mo Amunga gine ngo kutokiye udamo Jehovah. Be honest to you to God. Be honest to yourself. Be honest to your children. Yo meti ni le logo molio. Mati. Agi ni logo ba nego muita amuni kago liyona na yagine le. Oga boyo tayende gisit logi. Elendi. Asiria lo, aku nangke me di sawu tiga sawu cila aku tu rumi ni leh mak bawa baca juga. Muka asiria lo, orang pun jangan kau lekuk asih bahu ngah ini suku ni aku urca kau leh ini ni kau jangan kau orang pun kau itu kau leh mana ni asiria na jalan kau na. Agak tu, amuka agak beli, kau nak kau leh ni bawa orang tanda kau nak mak leh lo asiria na jalan kau elegan na. Kita melayan kau, kita makan lelalo. Eh, apa mandalo? Be honest to your family members. Last, ini demi elegan kita jinjo apa meyan? Eh, kau tiada cuma mung, kau tiada kau tiada kau lehi, kau tiada kau lehi. Ya men, ne mau oksi. Anak mati kemeja. Boleh ya, mana malio? Nama muak si. Nama kau barang kerja baik. Kau ni korot. Kau mau betul cokelat ni? Kau mau telak kau mungkin? Kau nak bagi jekin tu? Kau tiada apa tak boleh. Kifoni ni cuman ni mendangku ni nak buli. Kifoni using is. Kau tiap. Kau mikir orang aku kerja kau leh. Mak aku kengalale meja ni gitu. Kolegi, mwenzangu umche bwana kabula ya siku hiyo. Kolega haigai, tajisho kutoma kwa hito. Betu noto. Hei mwata kutinoni. Kutinake, kolani. Kwa kutini njitake. Kule, noti ninge. Kweli na ikumbuka na siku hile.
watuata kaposima mambele yangu wakiweka mwili wangu udongoni usima au mauti vikini ngocha ulobotia wetu nota tundu ndo spigatainu yani wuri yani iwati le mi wetu nota oui, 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 oh, never, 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 Matin, vous êtes en train de vous faire un peu de temps.
Etatine. Amobe sentigi agatugul. Kala amobe sentigi agatugul. Ago ocha omien. Ago oliana. Kobaten cha omien. Igero, ina mo. Otkomi besinda. Nenyalu ke tinye chintugul. Ke tinye besinda neba cha omien. Amun jagi cha omien. Kotagu torona teta Jehova. Angye inda mo. Jehova. Ina mo onwe. Besinda kito nenyalu itinye. Enfa mili ni mo. Non, lui, t'as vu tout le monde. Ok. Ok. Ngoto. Ok. Ok. Tout le monde est en train de faire des choses. Ok. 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 Tu vois, tu m'as noté, et mon tatin, d'autres n'ont pas beaucoup. A mon soeur, a gagné un gars d'être à chasse, on est à tenir.